Assalamualaikum. Saya Safia binti Hanizam. Dan saya Kisha Aulia binti Safidin. Kami dari TV PSS SK Sungai Loi. Kami disajikan dengan tarian dari Malaysia. Lemah gemar lah tarian mereka. Sungguh mengasyikkan sekali kawan-kawan. Sekian saja daripada kami, kru TV PSS SK Sungai Loi. Semoga berjumpa lagi. Bye. Kami sungguh gembira dengan setiap aktiviti ini.